Assalamualaikum dan selamat pagi pada semua. Okey, kita teruskan lagi pendidikan kesihatan tahun 2 kita dengan tajuk jaga diri. Okey. Okey, untuk uh, tajuk jaga diri kita akan membincangkan apa yang dimaksudkan dengan sentuhan selamat sentuhan tidak selamat dan sentuhan tidak selesa okey kita mulakan dengan maksud sentuhan selamat apa itu sentuhan selamat okay, sentuhan selamat ialah sentuhan yang membuatkan kamu gembira, selesa dan positif. Okey. Jadi mana-mana sentuhan yang dilakukan kepada diri kamu yang membuatkan kamu gembira, selesa dan positif itu dinamakan sentuhan selamat. Apa contohnya? Okey, contohnya sentuhan seorang ibu. Kan? Kamu ada ibu, ada mak ayah. Mak ayah sentuh kamu, peluk kamu, kamu rasa selesa, rasa selamat. Okay? Rasa gembira. Ha, itu menandakan sentuhan itu adalah sentuhan selamat. Okay? Ha, contohnya, kamu dapat uh, markah tinggi dalam kelas. Bagi tahu uh, mak ayah kan, kemudian mak ayah kamu peluk kamu, kamu rasa seronok dihargai. Okay? Itu adalah sentuhan selamat atau dalam kelas. Kamu dapat menjawab, cikgu tepuk belakang kamu. Bagus, cikgu kata tepuk saja. Ini selalu kalau uh, apa uh, sesama jantina lah kan. Okay, cikgu tepuk uh, bahu kamu rasa bagus, kamu pun rasa bangga. Okay, itu pun kita panggil dia sentuhan selamat. Okay, apa pula yang dimaksudkan dengan sentuhan tidak selamat. Okey, sentuhan tidak selamat ini ialah sentuhan yang membuatkan kamu berasa sedih, marah dan keliru. Okey, ha, ada sesetengah keadaan di mana kamu disentuh kamu rasa keliru, kamu rasa uh, marah, kamu rasa sedih. Okey, ini ialah sentuhan tidak selamat. Okey, sentuhan sentuhan tidak selamat selalunya dilakukan oleh orang asing kan orang yang kamu tak kenal Aa, atau sentuhan tu kamu rasa di tempat-tempat yang tak sepatutnya disentuh pada badan kamu tu tak sepatutnya disentuh itu adalah sentuhan tidak selamat okey mari kita tengok beberapa situasi yang menunjukkan sentuhan tidak selamat Okay, jadi sentuhan tidak selamat ni kita boleh bahagikan dia kepada sama ada tidak selamat atau tidak selesa ya. Okey, ini situasi yang pertama. Okey. Ha, cikgu rasa kamu boleh baca. Ha, kat sini ada seorang budak perempuan sedang bermain di taman permainan. Tiba-tiba datang seorang lelaki. Ha, lelaki ni mungkin dikenali eh, ya, sebab lelaki tu sebut Ida sakit kaki boleh seurut dia nak cuba urut kaki budak budak ni nama Ida jadi Ida menjerit tidak boleh sentuh saya okey yang ni lelaki ini adalah lelaki yang tiada a uh, pertalian bukan daripada keluarga Ida ni jadi ni kita panggil tidak selamat kerana apa okey kerana kerana apabila sentuhan berlaku di antara uh, dua orang yang tidak sama jantina Faham eh? Jantina lelaki dan perempuan. Okey, yang jadi ada lelaki ni, dia nak uh, pegang, nak urut kaki idah. Okey, ha, jadi kita boleh tafsirkan dia sebagai sentuhan tidak selamat. Okey, kerana apabila seorang lelaki yang uh, tiada kaitan keluarga dengan kita untuk menyentuh kita, dia mungkin ada niat yang tak elok. Okey, ha jadi ini kita katakan dia sentuhan tidak selamat. Jadi, sekiranya kamu menghadapi situasi ini, apa yang patut kamu lakukan? Okey. Ha yang pertama, mungkin kamu boleh menjerit. Okey, menjerit dan terus menghindarkan diri dari keadaan tersebut. Jangan layanlah, jangan dilayan pada orang macam ni. Okey, hang jerit ha, macam ida dia cakap tidak boleh sentuh saya. Okey, dia dia uh, lepas jerit dia kena a uh, beredahlah dari tempat tersebut. Okey. Okey, ini si ini situasi yang kedua. Okey, situasi yang kedua, kamu berjalan-jalan di pasaraya uh, pasar raya, tiba-tiba ada seorang lelaki a uh, mengajak kamu untuk berjalan-jalan bersamanya. Okey, sedangkan lelaki ini kamu tidak kenal. Okey, jadi dalam situasi ini jangan sesekali mengikut orang yang tidak dikenali. Okey, ha, tak kisahlah dia tu lelaki ke perempuan ke. Ha, kalau kamu tak kenal seseorang itu, apabila dia ajak berjalan atau diberikan sesuatu kepada kamu, Sedangkan kamu tak kenal pun dia, jangan sesekali ikut. Bagilah apa-apa alasan. Okey, bagi alasan dan terus beredar. Okey. Ha, tengok keadaan ini, mungkin lelaki ini dia ada niat jahat nak menculik budak perempuan ini. Ha, jadi ingat kamu, walau di mana kamu berada, ha, sedang bermain di taman ke, sedang membeli ke, Ha, berjalan daripada kedai nak balik ke rumah tiba-tiba ada orang pelawa nak tumpangkan kamu ke. Ha, jadi jangan ikut. Okay? Ha, jadi, ha, kerana orang-orang ini mungkin berniat jahat. Kecuali kalau kamu kenal dia tu memang jiran kamu kan. Kamu tahu itu jiran kamu. Um, ha, tapi itulah kalau yang bukan ada kaitan dengan keluarga kita sebolehnya tidak bersendirian dengan orang tersebut. Okey. Okey, tadi kita bincangkan sentuhan tidak selamat yang mana boleh mendatangkan aa, mudarat, boleh mendatangkan keburukan pada diri kita. Okey, jadi aa, untuk seterusnya kita sambung untuk sentuhan tidak selesa. Okey jadi tidak selesa ni dia dia mungkin boleh mendatangkan keburukan mungkin tak ada apa-apa. Okey cuma kita tidak selesa disentuh sebegitu. Okay, Okey cuba tengok situasi aa, ketiga eh. Okey jadi kat sini ah ni kawan aa, sesama jantina sama-sama perempuan ni aa, dia dah lama tak berjumpa jadi apabila berjumpa dia peluk peluk dengan aa, Ketatlah. Okay. Peluk dengan ketat dan agak lama. Jadi, uh, Rani. Okay. Uh, Rani lamanya tak berjumpa. Cukuplah Ina. Saya rasa tidak selesa. Okay. Jadi, Rani ni tidak selesa dipeluk sebegitu. Okay. Uh, ada orang, uh, dia dia tak sama kan. Jadi, tu, sebab tu dia namakan tidak selesa. Mungkin ada sesetengah orang bagi Ina, dia rasa tak ada apa-apa. Tapi, bagi Rani, dia rasa itu sentuhan yang tidak selesa. Okay, contoh kalau kamu dipeluk oleh ibu bapa, mungkin kamu rasa selesa. Tapi apabila dipeluk oleh saudara kamu yang lain, aa, mungkin kamu tidak selesa. Okay, jadi kat bawah, cuba tengok kat bawah tu dinyatakan sentuhan tidak selesa. Mungkin selamat tetapi tidak disenangi. Okay, mungkin selamat. Okey, jadi perkataan kat situ mungkin. Jadi boleh jadi dia boleh juga mendatangkan ketidakselamatan, kan? Boleh mendatangkan keburukan. Okey. Ha, jadi sentuhan macam ni pun kita boleh bantah. Apabila kita rasa tidak selesa je, kita kena berani bersuara. Bantah bagi tahu saya tak selesa macam ni. Jangan buat. Okey, seterusnya masih lagi sentuhan tidak selesa. Okey, situasi yang keempat. Nah, ni pun sama-sama lelaki. Okey, jadi kalau kita tengok ni sentuhan tidak selesa ni selalu berlaku uh, apabila melibatkan sa uh, sesama jantina. Okey, perempuan dengan perempuan, lelaki dengan lelaki. Okey, jadi situasi keempat ni ada kawan dia nak pinjam buku sambil me menyentuh peha kawan yang dia nak pinjam tu. Okey, jadi cikgu uh, cikgu rasa kamu dah belajar waktu darjah satu bahagian-bahagian badan yang tidak boleh disentuh. Okey, ha, jadi peha adalah salah satu bahagian yang tidak boleh disentuh walaupun sesama lelaki. Okey, jadi um, Okey, apabila kawan dia ni dia nak pinjam buku sambil gosok-gosok peha, dia rasa tidak selesa. Jadi boleh bantahlah, jangan dibiarkan. Okey. Apabila ada sentuhan yang berlaku ke atas diri kamu yang kamu rasa tidak selesa, terus bantah bagi tahu. Okey, kalau dia terus juga buat walaupun kamu dah cakap tak selesa, dia buat juga, ha, kamu perlu hindarkan diri daripadanya. Okey, cuba elakkan berjumpa dengan dia. Okey, boleh faham eh? jadi sentuhan tidak selesa ni ingat dia boleh jadi selamat, boleh jadi tidak selamat. Tapi seeloknya elakkan. Okey, jadi itu sahaja untuk hari ini. Jadi selepas kamu belajar tajuk ini, kamu perlu tahu bagaimana untuk mengenal pasti jenis sentuhan. Okey, kenal pasti jenis sentuhan ke atas kamu dan ambil tindakan sewajarnya. Okey, tindakan seperti mana? Seperti cikgu cakap tadi, menjerit, tindakan diri, pergi dari tempat itu, bagi alasan, jangan ikut. Nah, itu adalah tindakan-tindakan yang sewajarnya apabila kamu menerima sentuhan yang kamu rasa tidak selesa. Okey. Okey, jadi cikgu harap kamu dapat jaga diri. Semoga sentiasa selamat. Okey. Okey, terima kasih.